cara masak tom yum ala kedai Thai senang je. First kali korang perlukan daun ketumbar. Korang tahu tak, pada aku tom yum tu takkan jadi lengkap tanpa daun ketumbar, sebab daun ketumbar ni dia akan macam menaikkan lagi aroma tom yum tu. So korang setuju tak? Untuk barang-barang yang lain ni korang dah tahu kan. So korang buat je lah macam biasa. Lepas tu untuk barang basah ni terpulang korang. Lepas tu korang masakkan kepala udang tanpa minyak. Lepas tu korang tambahkan air. Air ni agak-agak korang lah. Lepas tu korang tambahkan akar ketumbar, ha, serai apa benda ni semua. Lepas tu korang campak-campak je. Lepas tu korang masukkan paste tom yum. Lepas tu korang kacau sekejap. Korang masukkan sayur enoki atau apa-apa sayur kesukaan korang. Lepas tu korang masukkan barang basah. Lepas tu korang seasoning lah macam biasa. Last kali korang tambahkan susu cair. Susu cair ni korang agak-agak je lah. Lepas tu bila dah mendidih, dah masak, korang taburkan lagi daun ketumbar. Aroma dia wangi weh. Lepas tu aku makan dengan Maggi. Ha, so selamat mencuba and done. Sudu gula 2 sudu setengah, kicap sotong 3 sudu, air limau 2 sudu, sotong yam 1 sudu penuh, serai 1 jemput, daun limau, cili sini ya, cili. Assalamualaikum, sawadikap. Okey, jom kita buat tom yum. Mula-mula panaskan ayam, patut memasukkan lengkuas, halia, akar ketumbar dan juga serai. Patut memasukkan ayam, dah didih ayam tu dah masak, baru hampa masukkan paste tom yum. Okey, ikutlah banyak mana ayam yang hampa buh, so paste pun banyak mana banyak-banyak yang ayam yang hampa buh tulah nah. Ah, hampa kacau-kacau-kacau, bila dia dah masak semua, baru hampa masukkan semua sayur-sayur yang hampa sukalah. Terpulang nak buh sayur apa pun. Patut hampa bubuh cabai Melaka dan juga bawang. And then kita masukkan sedikit sos ikan untuk bagi masin dia. Lepas tu masukkan sedikit sos Golden Mountain. Kalau tak ada pun tak apa. Lepas tu hampa bola chicken stock dan juga sedikit ayat limau. Lupa nak record lah hampa ayat limau. Lepas tu hampa bubur daun limau purut. Dan yang ni yang empat yang paling penting, hampa kena bubur susu cayang. Okey, kalau tom yum siam memang kena bubur susu cayang, barulah betul rasa real tom yum siam nah. Okey, lastly hampa bubur lah daun ketumbar. Ha, baru dia bagu pula. Bagi naik bau. Ha. Okey, so tom yum kita pun dah siap. Sama sebiji macam kedai tom yum. Hampa cuba tau. Tom yum putih sotong monster. Ha, okey. Min. Masukkan serai. Masukkan lengkuas. Masukkan cili api. Masukkan bawang holland. Okey. Daun limau. Okey. Sotong, sotong putih kita sudah potong ke semua. Masukkan. Okey. Dua sudu Ajinomoto. Empat sudu dan gula. Tiga, satu, dua, tiga. Enam sudu kicap sotong. Dua, tiga, empat sudu air limau. Okey, masukkan. Kacau-kacau.
masuk siap-siap dalam mangkuk, okey. Susun ke air. Masukkan. Lidih sekejap. Tutup api. Kan masuk susu cair. Okey. Angkat je masuk dalam mangkuk. Angkat masuk dalam mangkuk. Wah. Okey. Dan masukkan kita sudah goreng. Okey. Ini cili kering yang kita sudah goreng. Masukkan. Taste Soto Monster. Selamat mencuba semua.